AFK buntut. Weh, Fazrul awal, Fazrul pada tengah-tengah angah tu Fazrul. Tuan. Alamak. Hei, dulang dia guys, dulang dia. Aku baru nak suruh PA tu. Tengok-tengok dia dah baling dia punya ni. Tadi tadi. Masih lawan gua. Tadi dari bawah. Banyak dia mesti dia beli aku baik. Tapi dia yang brand je. Okey, ada bawah. Okey, ya tak. Oh. Allahu Akbar. Aku susah sangat laki oi. Allahu Akbar. Lina misi. Tak. Allahu Akbar. Tapi tak ada ulti aku rasa. Okey. Ada orang. Alamak, ada lagi lah. Tak boleh. Allah. Oh, sakit dah. Oh. Boleh. Kau stun tak? Tak ada stun. Oh, stun. Stun. Fazul, ilah di Fazul. Allah. Kenapa kau masih kat situ lagi? Aku rasa warlock ni terlambat sikit demi ulti dia. Warlock. You turn, wey. Apa dia buat tu? Oh, dia take pokok lagi lah. Allah Akbar. Walau tadi dia terlambat sikit dia ulti dia ni. Kau dapat ES ke tak? Jangan dia pergi buruan dying lagi. Allah Akbar. That's one lah. Bijak apa dia ni. Kena main-main rosa tu. Dah dua kali lah kena deny neutral. Ada ni. Yes. Ya Allah. Dia boleh bengkok. Tak payah. Ni. Aku datang. Hey guys. Oh, aku. Dah. Oh, tu datang. Ulti, ulti! Allah! Aku tempat tu! Aku dah tekan lah. Oh, sweat aku tak ada. Oh, tu panjat lagi tu. Ya. Alah, berbuat tu. Eh, Lina lah. Boleh belakang, boleh belakang. Eh, Lina lah. Makanan tu. Makanan guys, dia cari pasal tu. Okay, kau sekali kena electric gear pun dia tu. Dapat TP tu. Bruh. Cuk banyak. Mati dia. Woi, kau mati weh. Mati weh, dia buka 5 tadi tu. Nak hilangkan dia punya tu. Alah. Ya. Tiba-tiba. Allah, apa-apa yang dia buat ke depan ni? Astagfirullahaladzim. Hoi! Bahaya tu. Aku tak tahu kena buat api, aku tak keluar. Sebaik ke? I shall find you. Kau tak dapat tadi, John. Macam mana? Hilang tu lah. Aku dengan Lisa ES tadi tu. Sebab hilang terus tu. Hilang. Allah.
Allah Abang. Dia tolong tau. Ni tolong kan kita. Allah Allah. Jadi siapa tu? Dengar di sini. Hilang terbaik. Pipi tadi. Hilang terbaik aku. Kill boys. Dia mati ya. Oh boleh tu kan? Mana mati pun. Lari pula. Oh nak cakap. Yes. What is him? Allah this one. Hilang. Oh, tak ada. Okay, okay, okay. Dia jaga ekor. Tapi aku RP kena EF tak kena apa eh. Oh apa. Lari Razik. Allah Razik. Eh ni ekor. Ekor. Lari. Dia tak hilang tu lah cakap tu. Nice. Tempat je kat sini. Ini nak rain. Pitch ni nanya. This is a good opportunity to learn. Sabar. Dia ada habis lah. Are you sure about that? This one. Cik natal lah. Aku tak tahu lu nak kena aku. What? Siapa punya idea tu? Ah, Fazrul. Nope. Fazrul. Tak lepas. Push,